Hai guys dan selamat datang. Hari ini kami berada di Georgetown, Pulau Pinang untuk Majlis Pelancaran Percubaan Teknologi Terragraph. Pada acara ini hadirnya Kementerian Komunikasi dan Multimedia iaitu Gobind Singh Deo yang memberitahu perancangan sepanjang tahun pemerintahan kerajaan baru. Kali ini Yes4G iaitu sebuah syarikat di bawah YTL Communication, CEO Wing Kee Lee memberitahu hasratnya iaitu untuk merealisasikan impian dengan memberi kelajuan yang diminta kerajaan di perairan ini dengan menggunakan teknologi baru, Terragraph. Yes4G merupakan salah satu telco yang menawarkan pelan prabayar dan pasca bayar di Malaysia. Teknologi Terragraph ini diperkenalkan oleh Facebook dengan kerjasama Qualcomm mencipta peralatan ini pada tahun 2016. Antara kesukaran yang dihadapi oleh penduduk di Pulau Pinang adalah ia diiktiraf dunia sebagai bandar warisan. Maksudnya di sini tidak banyak yang boleh diubah, terutamanya infrastruktur asal. Menjadikannya amat sukar untuk gantikan kepada gentian fiber optics dan memakan belanja yang sangat mahal. Terragraph merupakan satu kotak yang memancarkan signal 60GHz untuk berinteraksi antaranya. Jarak antara tiang akan diletakkan pula adalah maksimum 200 meter. Ini disebabkan oleh cuaca di Malaysia yang kerap hujan sedikit menghalang apabila ianya berlaku, menyebabkan isyarat yang lemah. Teknologi Terragraph ini masih menggunakan infrastruktur yang ada. Contohnya di Malaysia, terkenal dengan tiang lampu berada di setiap penjuru untuk menyalurkan elektrik dan lampu jalan itu sendiri. Tambahan pula ianya lebih tinggi daripada tiang biasa, contohnya lampu isyarat mahupun tiang telekom itu sendiri, sekurang-kurangnya 8 meter tinggi untuk memasang kotak Terragraph ini. Hasil daripada ujian yang dilakukan tadi boleh mendapat internet berkelajuan sehingga 1.3 gigabit per second download dan 1.7 gigabit per second upload. Dengan kelajuan internet seperti ini, bukan sahaja akan menaikkan produktiviti dan perniagaan tempatan, malah selari bersama visi kerajaan iaitu dengan projek NFCP untuk menaikkan kelajuan internet di dalam negara di mana sahaja. Di samping itu, negeri Pulau Pinang ini akan menjadi salah satu destinasi pelancongan keluarga pada tahun 2030 yang memfokuskan bandar pintar hijau masa akan datang. Buat masa ini, kotak yang akan memberi signal Yes4G ini telah dipasang sebanyak 25 unit. Dan kata CEO Yes4G Wing Kee Lee, frasa seterusnya akan meningkat sebanyak 60 unit sekitar bandar Georgetown dan pengguna boleh menggunakan Wi-Fi secara percuma selama 6 bulan sebagai percubaan pertama untuk meraih kepercayaan kepada internet berkelajuan tinggi ini. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.